masalah-masalah ini telah diatasi. Saya ucapkan terima kasih kepada kerajaan Pulau Pinang untuk memberi tumpuan kepada jalan siram, dan lagi pembinaan jalan ini juga akan menggalakkan aktiviti-aktiviti ekonomi. Hadir dalam majlis menaik taraf jalan siram ini, dan juga kepada semua yang datang pada hari ini, majlis yang saya rasa amat penting. Kerajaan Pulau Pinang ini dengan apa ini dana yang bukan begitu besar seperti kerajaan pusat, tapi dari masa ke masa kita ingin menyediakan infrastruktur asas kepada rakyat di Pulau Pinang. Acara majlis yang dihormati, selamat pagi kepada semua hadirin hadirat yang diraikan yang berhormat Tuan Lim Hock Seng sebagai pengerusi Jawatankuasa MNK Kerja Raya, yang berhormat Profesor P. Ramasamy, Timbalan Ketua Menteri II Pulau Pinang, yang berhormat Tan Mas Sekren, Adun Kawasan Pakan Dalam, yang berhormat P. Pumpo, Ahli Exco dan juga Adun Kawasan Sungai Puyuh, serta Tuan Haji Jasni, kita punya DO daripada daerah Timur Laut yang juga datang jauh tapi mungkin on the way. Puan Haji Saudah, DO kita punya daripada SPU, kita punya Ustaz Datuk Maktar Syafi, Timbalan yang dipertua Dewan Negeri, Dewan Undangan Negeri Pulau Pinang, Setiausaha MBSB Sebe Rosali, dan juga tidak lain tidak bukan kita yang selalu biasa, iaitu pengarah JKR Tuan Saleh Awang, juga kepada pengarah JBBD yang saya rasa kali pertama muncul ke kawasan Patuah, Tuan Haji Muhammad Anwar, kita punya pengarah kejuruteraan Engineer Adnan yang juga daripada MPPP, semua jurutera daerah yang ada sini termasuk daripada daerah Timur Laut, ini semua pun mungkin pergi umrah kan, masih kenal lagi, datang jauh, ini kali pertama lah begitu ramai pegawai-pegawai kanan berkumpul untuk satu projek yang pertama untuk tahun baru 2016. Semua penduduk-penduduk dekat Jalan Siram, datuk-datuk yang bersama dengan kita, pagi ini kami rasa sangat gembira kerana akhirnya projek pelebaran jalan Siram siap dibina. Inilah projek yang kita telah rancangkan supaya kita dapat memperbaiki atau menaik taraf perhubungan dan konektiviti di dalam Pekan Patua. Dan projek menaik taraf jalan bukan sahaja melibarkan daripada dua lorong ke empat lorong, tapi juga projek-projek longkang dan saliran pun saya rasa telah pun dinaik tarafkan. Dan ini menunjukkan sekiranya kerajaan negeri memberikan tumpuan kepada menaik taraf kemudahan infrastruktur, rakyat yang boleh dapat manfaat secara langsung. Kita tak mahu wang ini dibelanjakan untuk pelaburan yang bukan-bukan. Tak, janganlah pelaburan yang bukan-bukan macam 1MDB. Sampai sekarang pun tak tahu macam mana ia memanfaatkan rakyat dan negara. Dan sekarang pun timbul kontroversi apakah jumlah wang yang telah dijual. Dia cakap 7.41 bilion. Tapi pihak syarikat Cina pula cakap dia beli dengan 5.28 bilion. Kurang 2.13 bilion. Siapa cakap benar? Kerana perbezaan bukan jumlah kecil, 2.13 bilion. So saya rasa itu hanya menimbulkan lagi kontroversi. Siapa cakap benar? Di mana wang itu dah pergi? Dan yang kita tak faham, mengapa wang ini tidaklah dalam negara. Buatlah projek macam projek jalan dalam negara. Rakyat boleh lihat, rakyat boleh dapat manfaat. Tapi sebaliknya nak buat projek-projek yang kita tak tahu sama ada boleh jalan tak boleh jalan. Oh, dia nak bina satu bandaraya bawah tanah.
bawah tanah. Yang ada bandaraya bawah tanah ialah dekat Beijing dan Moscow lah. Dulu mereka kerana takut ada perang nuklear, dia ada buat itu bandar bawah tanah. Dekat Moscow pun ada, dekat Beijing pun ada. Sekarang dia jadi, mungkin jadi pekan sana. Tapi Malaysia sekarang pun nak ikut sama. Tak ada perang nuklear, dia nak buat bandaraya bawah tanah. Saya pun tak faham. Kalau nak labur, laburlah untuk projek-projek ataupun inisiatif yang beri manfaat kepada rakyat secara langsung. Macam sekolah, pendidikan, macam pekerjaan untuk rakyat, macam pengangkutan awam. Kerajaan negeri Pulau Pinang, kita nak buat LRT bukan sahaja untuk pulau saja. Kita nak buat berentasi laut sampai ke seberang perai. Supaya bila kita sebut tentang pengangkutan awam, jangan hanya ia ditumpukan semata-mata ke atas pulau. Ia adalah untuk seluruh negeri Pulau Pinang. Dan saya rasa itulah persepsi, itulah perspektif, itulah minda kerajaan negeri. Bila kita cakap pembangunan untuk Pulau Pinang bukan hanya tertumpu di atas pulau, tapi termasuk juga seberang perai. Kalau LRT sebelum ini yang dicanangkan oleh kerajaan pusat, yang telah dijanjikan sebanyak 3 kali, tapi janji tak ditepati, hanya untuk pulau. Dan bila kita lihat janji itu tak ditepati, kita buat inisiatif sendiri. Dan bila kita buat inisiatif, kita cakap tak boleh hanya untuk pulau, mesti merangkumi kawasan seberang perai. Itulah sebabnya buat kali pertama kita lihat LRT, sistem LRT yang dicanangkan oleh kerajaan negeri. Berantasi laut ke Seberang Jaya, ke Perai, ke Batuan, ke Bukit Bintajam, ke Batu Kawan. Dan saya rasa ini akan merapatkan hubungan dan juga bukan sahaja jarak, tapi juga hubungan di antara kedua-dua belah pulau dan juga seberang. Hanya ini saya rasa kita dapat pastikan pembangunan yang seimbang dan pembangunan yang mapan. Kalau kita lihat masa depan, pembangunan masa depan untuk Pulau Pinang, penggeraknya tentu datangnya daripada kawasan seberang perai. Kerana kita kena terima hakikat, dari segi tanah, kebanyakan yang boleh dibangunkan terletak di kawasan seberang. Dan dari segi penduduk pun, majoriti penduduk pun di sebelah seberang. Itulah sebabnya tumpuan mesti diberikan ke kawasan seberang. Dan kerajaan negeri tidak pernah lelah untuk membawa pembangunan ke kawasan seberang. Lihat rancangan projek terowong bawah dasar laut daripada Gurney Drive ke Bagan Ajam, supaya sekurang-kurangnya kawasan SPU, ini Puan Hajar Saudara, kawasan SPU ada satu laluan, ada satu link ke pulau. Seberang tengah kita ada jabatan pertama. Seberang perai selatan kita ada jabatan Sultan Abdul Halim Muazzam Shah atau jabatan kedua Pulau Pinang. Tapi seberang perai utara hanya ada feri saja. Ini feri sekarang kalau nak cerita perkhidmatan feri, semua pun naik angin lah. Marah betul itu perkhidmatan feri. Begitu teruk sekali. Sampai musim cuti kena tunggu 1 jam, 1 jam setengah, mungkin pun tak boleh naik feri. Itulah sebabnya kita rasa kalau kita biarkan keadaan macam ini, habislah. Saya masih ingat 1 hari bulan Januari, hari Ahad, kerana ada kemalangan di jambatan pertama, kereta terbabas, kereta Mercedes terbabas. Jambatan pertama sangkut, kereta tak boleh gerak. Saya pun sangkut kat itu 1 jam 45 minit untuk sampai ke Batuan. Saya ingat balik, saya guna feri sama juga 1 jam 45 minit. Dan ini saya gunakan laluan VIP. Kalau saya tak gunakan laluan VIP, saya rasa 2 jam setengah pun tak boleh naik. Tolong bayangkan macam mana susah untuk orang bawah, orang biasa. So, tanpa
jambatan pertama habislah, naik feri habis. So itulah sebabnya kita kena lihat perlu ada satu laluan, dan itulah sebabnya kerajaan negeri selain daripada mencadangkan bina terowong bawah dasar laut, kita pun mencadangkan untuk bina kabel kar, kerana kabel kar boleh lebih cepat. Kabel kar daripada Jelutong pergi ke Penang Central yang akan siap dalam tahun 3 tahun lagi. Terowong perlu makan masa lebih 10 tahun, 2025-2027. Tapi kita tak mahu tunggu sampai itu. Anda boleh tunggu, saya sudah tua, saya tak boleh tunggu lah. So, itu sebab kita merancang bina kabel kar 3 tahun. Tak payah bergantung pada feri. Feri dia pula cakap daripada 4 buah feri ni nak kurangkan kepada 3 buah feri. Habislah. Kalau tahun depan mungkin kurangkan kepada 2 feri. So kita kena bina alternatif. Alternatifnya kabel kar. Supaya kalau feri tak boleh jalan, feri tak boleh pakai, kabel kar boleh jalan. Dan kabel kar semua tahu. Tak payah tunggu kabel kar. Kalau kabel kar semua ada naik kabel kar macam pergi Langkawi punya, semua tahu dia akan jalan. Tak kira ada penumpang tak ada penumpang, dia tetap jalan. Betul tak? Betul tak? So kalau kita ada kabel kar, bukan kita tunggu kereta, kereta tunggu sama kita. Bagus tak macam ni? Bagus tak? Ini orang yang kepala otak masuk air cakap tak bagus lah. Semua akan cakap bagus. Tapi masih ada orang menentang lagi. Masih ada orang menentang itu apa ni, kabel kar. Masih ada orang menentang itu terowong bawah dasar laut. Masih ada orang menentang LRT ke Serang Prai. Dia boleh menentang, dia tak duduk dekat seberang. Tapi tanya orang seberang, semua sokong, semua setuju LRT. Betul tak? Tak payah tanya, semua pun setuju. Mana orang tak mahu terowong bawah dasar laut, atau satu lagi laluan, atau satu lagi kabel kar, atau satu lagi sistem pengangkutan awam yang baik untuk rakyat. Macam jalan, kita nak lebarkan jalan, ada orang menentang tak? Ada. Jangan ingat tak ada, ada. Tapi ini satu dua orang saja. Tapi kalau tanya ramai-ramai, semua setuju. Sistem pengangkutan awam pun serupa. Dan semua pun kita akan dapat bantahan daripada pelbagai pihak. Kerajaan negeri akan minta rakyat putuskan. Saya tahu tegak seberang semua setuju. Semua setuju. Kerana semua mahu satu sistem pengangkutan awam yang baik. Dan mereka tahu bahawa ia juga akan membuka peluang yang lebih banyak kepada rakyat. Takkan kalau kerajaan negeri nak buat terowong bawah dasar laut kepada Seberang Perai Utara, rakyat Seberang Perai Utara tak mahu ke? Mau. Saya pergi mana-mana kampung sana, saya tanya, dia cakap mahu. Siapa tak mahu membuka peluang lebih banyak kepada anak-anak mereka. Cuma kawasan ini bukan kawasan kerajaan negeri lah. Kita pun ada pergi, kita pun ada tanya, mereka sokong. Tapi takkan mereka cakap mereka sokong projek ini bermakna mereka akan sokong kerajaan negeri. Tidak. Kita pun tak harap macam tu. Tapi kita lihat bukan dari sudut sokongan parti politik. Kita lihat daripada sudut kepentingan anak negeri Pulau Pinang. Dan bila kita tanya sama orang kampung kat sini, kebanyakan setuju. Ada yang tak setuju, itu ialah kepentingan politik. Tahulah dia projek tak dapat, mana dia setuju. Kalau bagi projek dia, kaki pun naik. Tangan naik, kaki pun naik. Apa-apa pun naik, sokong. Asalkan boleh dapat projek. Tapi bila kita tanya orang biasa, mereka setuju. Dan itulah sebabnya kita minta rakyat putuskan sama ada mereka mahu projek-projek seperti ini. Dekat Pulau Pinang pun serupa. Ada yang tak cakap, oh bila datang Pulau Pinang, dia tak mahu lihat terlalu banyak jalan. Dia tak mahu lihat ada LRT. Kerana kalau lihat LRT macam Kuala Lumpur, dia duduk dekat Kuala Lumpur, dia mahu lihat yang tak ada LRT punya tempat. Dia boleh cakap macam itulah. Kerana dia tak sangkut dalam jam. Kalau dia sangkut tiap-tiap hari dalam jam, saya rasa dia takkan cakap macam tu. Kalau Kuala Lumpur tak ada LRT, lagi teruk. Tapi di Kuala Lumpur dia cakap, itu perlu ada LRT. Di Pulau Pinang, kerana dia bukan duduk situ, dia bukan duduk di sini, dia cakap, tak perlu ada LRT. Tapi rakyat yang duduk di Pulau Pinang, mereka tahu. Takkan mereka kena sangkut dalam kesesakan trafik. Kerana Pulau Pinang bukan macam dulu.
begitu ramai orang datang berkunjung Pulau Pinang. Kita lihat dari segi pelancong-pelancong, kita naik lebih 10% setiap tahun. Airport, sepatutnya lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang hanya akan penuh kapasiti pada 2020. Tapi tahun lepas 2015 telah penuh kapasiti. Kapasiti 6.5 juta penumpang. Sebenarnya hanya boleh dipenuhi 5 tahun lagi, 5 tahun kemudian, 2020. Tapi 2015 telah penuh. Mengapa? Kerana begitu banyak pelawat-pelawat nak datang tengok Pulau Pinang, nak lawat, nak lihat apakah pembangunan di Pulau Pinang yang sekarang mendapat perhatian umum, bukan sahaja rakyat negara Malaysia tapi juga di peringkat antarabangsa. Tahun lepas, tahu siapa datang ke Pulau Pinang bercuti? Ketua Eksekutif Hong Kong, Gubernur Hong Kong, kita boleh kata Gubernur Hong Kong, CY Leo, datang ke Pulau Pinang bercuti. Buat kali pertama, pemimpin utama Hong Kong datang bercuti. Mengapa? Kerana tarikan Pulau Pinang sebagai satu pusat peranginan telah naik. Yang di-Pertuan Agong pun datang, pun berangkat, berangkat ke Penang Hill. Lonely Planet, kita tahu Lonely Planet web portal pelancongan terkemuka di dunia. LA Times, Yahoo Travel, International New York Times, semua ini menyenaraikan Pulau Pinang di antara tempat pusat pelancongan yang paling baik untuk dilawati. Top 10. Sebelum ini mana ada top 10 di dunia, bukan top 10 di rantau Asia Tenggara. Ini di dunia. Dan saya rasa itulah satu perkembangan yang kita kena ambil kira, kerana ada begitu ramai kereta, kenderaan dan juga pelawat-pelawat akan datang ke Pulau Pinang. Dan kalau kita biarkan keadaan begitu saja, saya rasa jalan siram mulai hari pun tak cukup, 4 lorong tak cukup, kena 8 lorong. Itu adalah keadaan sebenarnya. So itulah sebabnya kita punya penyelesaian, kita punya pendekatan, approach ialah untuk membina sistem pengangkutan awam. Kerana kita mesti dapat memindahkan atau mengangkut orang, manusia, bukan mengangkut kenderaan. Moving people, not moving vehicles. Kerana kalau kita nak mengangkut kenderaan, kita bina jalan, macam mana you bina jalan pun tak cukupnya. Sistem pengangkutan adalah paling berkesan, supaya dapat memindahkan, menggerakkan penumpang-penumpang daripada satu tempat ke tempat yang lain. Dan itulah sebabnya sistem pengangkutan awam itu amat penting. Dan kerajaan negeri telah mengambil sikap yang berani. Bila kita buat LRT, buat kali pertama dalam sejarah Pulau Pinang, rakyat seberang Perai diberikan pertimbangan. Sebelum ini bila kita cakap LRT, mana ada sebut seberang Perai? Ada tak? Ilepoci lah ada. Dan kita nak bina sistem LRT ke kawasan sini. Nah, itulah saya rasa satu perbezaan yang sangat besar. Dan kita akan biarkan rakyat untuk tentukan sama ada mereka sokong atau tidak sokong tentang usaha ini. Dan ini pembesaran jalan siram, kita berikan peruntukan 8.7 juta, termasuk kos pembinaan dan juga kos pengambilan tanah. Tapi akhirnya kos sebenarnya ialah sebanyak 8.1 juta. Kita jimat kira-kira 615,000. Mengapa? Kerana kita ada sistem tender terbuka. Yang dapat projek ialah ADZ Prima Sdn Bhd. Ada tak dia kontraktor? Mana? Boleh bangun tak? Nah, ini. Ini kontraktor tempatan, kontraktor Melayu. Dapat dengan secara sistem tender terbuka. Jangan cakap bahawa sistem tender terbuka kita tak boleh jimat. Ya, inilah penjimatannya. Sungguh pun kos pengambilan tanah lebih tinggi. Asalnya kita rasa kos pengambilan tanah
ialah 4.4 juta. Tapi kos pengambilan tanah naik 400,000. Yang kita anggarkan 4.4 juta tapi kos pengambilan tanah naik 48 juta. Mengapa naik? Saya tak boleh cakap apa-apa. Ini kena tanya DO lah. DO yang tentukan itu pengambilan tanah yang kita bayar kepada tuan tanah. Tapi nasib baik kita punya projek yang kita anggarkan sebanyak 4.3 juta kita jimat, iaitu hanya belanjakan 3.3 juta. So secara keseluruhannya masih jimat RM615,000. Dan itu sebab kita ada sistem tender terbuka. Kalau kita gunakan sistem lama, 8.8 juta akan jadi mungkin 12 juta. Ini kerana kita ada sistem tender terbuka. Semua bersih punya. Tak ada pakai kabel-kabel sana, kabel-kabel sini. Itulah cerita. Tengok macam itu yang kerajaan negeri membagi tanah di Jalan Scotland untuk bina kompleks mahkamah syariah. Sampai hari ini pun tak boleh siap. Sangat ustaz tadi baca doa pun tahu. Kita begitu bengang sama sekali. Tunggu-tunggu lama tak boleh siap. Kerajaan negeri bagi tanah yang begitu bernilai, 50 juta ringgit punya tanah tempat Jalan Scotland, bagi untuk bina kompleks mahkamah syariah, sampai hari ini tak siap. Sepatutnya siap lebih setahun lepas. Mengapa? Tahu sama tahulah mengapa. So ini lain cerita. Ini kita buat sistem tender terbuka. Lambat ada lambat sikit kerana kabel punya hal. Ini tak boleh persalahkan kontraktor. Kerana kabel kena alih, DMB dan sebagainya. Ini kita ambil kira. Ya, itu kita boleh terima. Tapi kalau tak ada kabel, tak ada apa-apa faktor lain, kontraktor punya masalah. Inilah sistem yang kita kena ubah. Gunakanlah sistem tender terbuka. Tak ada kabel politik punya cerita. Barulah kita boleh pastikan kerja dibuat dengan baik, kerja dibuat dengan sempurna. Dan kalau kerja tak dibuat dengan baik, kerja tak dibuat dengan sempurna, saya boleh garanti besok hari kos penyelenggaraan akan naik. Kos penyelenggaraan itu yang payah. Kalau kita buat jalan elok-elok, kita tak boleh, tak perlu belanjakan banyak wang untuk buat repair. Tapi kalau kita tak buat jalan elok-elok, tak sampai 2 bulan lubang akan bertumbuh. Masa itu kena isi sana, isi sini. Kos penyelenggaraan akan naik lagi banyak lagi. So saya rasa itulah yang kita nak tegaskan, bahawa sistem CAT yang dipakai oleh pihak kerajaan negeri memang berkesan. Dan telah, saya rasa, bukan sahaja berikan satu jalan yang baik untuk rakyat, tapi yang penting sekali ialah dengan kos yang lebih rendah supaya rakyat boleh dapat manfaat dengan penjimatan RM615,000 ini. Kita boleh gunakan untuk projek-projek lain. Dan tentunya kerajaan negeri akan teruskan projek pembinaan jalan di seluruh negeri Pulau Pinang. Kita tidak lambatkan langsung projek jalan. Cuma pun kena bayar GST. Belum pun kena bayar GST, kita tak lambatkan jalan kerana kita masih ada reserve wang sikit, mampu bayar lebihan 6% ini. So dengan ini tentu kita harap bahawa projek yang kita telah bajetkan tahun 2016, kita berikan peruntukan 26 juta untuk buat projek jalan dan 17 juta untuk pembiayaan penyelenggaraan jalan, itu semua sekali 44 juta ringgit. Dan ini tentu kita akan gunakan bagi rakyat. Di samping itu 2 juta di samping itu 2 juta ringgit untuk menaik taraf jalan-jalan kampung, 5 juta di bawah Maris. Dan saya percaya usaha ini kita dapat memberikan manfaat kepada rakyat. Dan semua saya maklumat ini ada dalam ucapan yang saya edarkan kepada kawan-kawan media, hanya bahawa hari ini jalan siram berapa panjang? 1 kilometer, tapi ia adalah satu jalan penting kerana akan menghubung kita ke kawasan feri, khususnya Penang Central. Dan ini akan menjadi salah satu jalan utama di Butterworth Club, khususnya apabila Penang Central siap dibina
dalam masa 3 tahun lagi. Dan saya sekali lagi ucapkan tahniah kepada Jabuan Ali Moksing, Pengarah JKR, Engineer Saleh Awang dan juga pegawai-pegawai NIA, dan juga kepada semua yang telah bersama-sama menjayakan projek ini. Sekian, terima kasih Rasul. Yes, very important.